hadirin hadir saudara kita muslimin dimanapun mereka berada, Allah luaskan rezeki kita, Allah sampaikan hajat kita, Allah subhanahu wa ta'ala berikan kebaikan bagi kita dan juga kita hadiahkan tantangan kita untuk para pejuang-pejuang kita yang muslim mu'min dari pesanan sampai Merauke. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala angkat derajat mereka dan memberikan keberkatan dari para tamu surga Allah, dan mudah-mudahan kita sebagai rakyat Indonesia dari presiden sampai jelata dari sahabat sampai Merauke dimudahkan Allah, mudah-mudahan amanat yang mereka titip yang mereka sudah korbankan tenaga, keringat, waktu, darah, harta dan nyawa mereka di alam barzah mereka, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga kemerdekaan ini, dan mudah-mudahan di samping Allah merdekakan kita dari manusia dan belenggu mereka, mudah-mudahan Allah jadikan kita merdeka dari belenggu segala sesuatu selain Allah, sehingga kita di sisi Allah sebagai semata hamba Allah fi afiyatihim wa ila Alhamdulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Dan sebelum kita dengarkan ceramah dari tamu kita Habib Qasim bin Hamad Al-Atas yang datang dari kota Makkah Al-Mukarramah, insyaallah nanti perlu ditutup oleh guru kita Profesor Dr. Al-Muhaddis Sayyid Ali bin Hamid bin Syafuddin yang datang dari kota Tarik, pimpinan para pesantren dari hadis. Kita dengarkan sedikit pembacaan kitab Ihya Ulumuddin. في تأليف إحياء علوم الدين قال رضي الله عنه وأما الركوع والسجود فالمقصود بهما التعظيم قطعا لو جاز أن يكون معظما لله عز وجل بفعله وهو غافل عنه لجاز أن يكون معظما لصنم موضوع بين يديه وهو غافل عنه أو يكون معظما للحائط الذي بين يديه وهو غافل عنه فإذا خرج عن كونه تعظيما لم يبقى إلا موجود حركة الظهر والرأس وليس فيه من المشقة ما يقصد الامتحان به، ثم يجعل عماد الدين والفاصل بين الكفر والإسلام ويقدم الحج وسائر العبادات ويجب القتل بسبب تركها على الخصوص. وما أرى أن هذه الأنظمة كلها للصلاة من حيث أعمالها الظاهرة إلا يضاف إليها مقصود المناجاة، فإن ذلك يتقدم على الصوم والزكاة والحج وغيره، بل الضحايا والقرابين التي هي مجاهدة للنفس بتنكيس المال. قال الله تعالى: لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، أي الصفة التي استوفت على القلب حتى هبته على امتثال الأوامر هي المطلوبة. وكيف الأمر في الصلاة ولا عرب في أفعالها، وهذا ما يدل من حيث المعنى على اشتراك حضور القلب. وإن قلت إن حكمت ببطلان الصلاة وجعلت حضور القلب شرطا في صحتها خالفت إجماع الفقهاء، فإنهم لم يشترطوا إلا حضور القلب عند التكبير. واعلم أنه قد تقدم في كتاب العلم أن الفقهاء لا يتصرفون فيه أو لا ينظرون إلى الباطن ولا يشكون عن القلوب ولا في طريق الآخرة، بل يبنون أحكام الدين على ظاهر أعمال الجوارح وظاهر الأعمال كاف لسقوط القتل وتنزيل السلطان. فأما أنه ينفع في الآخرة وليس هذا من حدود الفقه على أنه لا يمكن أن يدعى الإجماع. فقد نقل عن بشر بن الحارث فيما رواه عنه أبو طالب المكي عن سفيان الثوري أنه قال: من لم يخشع فسدت صلاته. وروي عن الحسن أنه قال: كل صلاة لا يحضر فيها القلب فهي إلى الركوب أسرع. وعن معاذ بن الجبل: من عرف من على يمينه وشماله متعمدا وهو في الصلاة فلا صلاة له. وروي أيضا مسندا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد لا يصلي الصلاة لا يكتب له سدوسها ولا عشرها، وإنما يكتب للعبد من صلاته ما أكل منها. وهذا لو نقل عن غيره لجعل مذهبا، فكيف لا يتمسك به؟ وقال عبد الواحد بن زيد: أجمعت العلماء على أنه ليس للعبد من صلاته إلا ما أكل منها، فجعله إجماعا. وما نقل من هذا الجنس عن الفقهاء المتورعين وعن علماء الآخرة أكثر من أن يحصى. والحق الرجوع إلى أدلة الشرع والأخبار والآثار ظاهرة في هذا الشرط، إلا أن مقام الفتوى في تقليد الظاهر يتقدر أو يتقيد بقدر قصور الخلق، ولا يمكن أن يشترط على الناس إحضار القلب في جميع الصلاة.
فإن ذلك يعجز عنه كل البشر إلى الأقل فإذا لم يمكن اشتراط الاستيعاب للضرورة فلا مرد له إلا يشترط منه ما ينطلق عليه الاسم ولو في اللحظة الواحدة وأولى اللحظات به لحظة التدبير فاقتصرنا على التكليف بذلك ونحن مع ذلك نرجو ألا يكون حال الغافل في جميع صلاته مثل حال التارك بالكلية فإنه على الجملة أقدم على الفعل ظاهرا وحضر القلب لحظة وكيف لا والذي صلى مع الحدث ناسيا صلاته باطلة عند الله تعالى ولكن له أجر ما بحسب فعله وعلى قدر قصوره وعذره ومع هذا الرجاء فيخشى أن يكون حاله أشد من حال التارك وكيف لا والذي يحضر الخدمة ويتهون بالحضرة ويتكلم بكلام الغافل المستهتر أشد حالا من الذي يعرض عن الخدمة وإذا تعارض أسباب الخوف والرجاء وصار الأمر مخطرا في نفسه فإليك الخيرة بعده في الاحتياط والتساهل ومع هذا فلا مطمع في مخالفة الفقهاء فيما أفتوا به من الصحة مع الغفلة فإن ذلك من ضرورة الفتوى كما سبق التنبيه عليه ومن عرف سر الصلاة علم أن الغفلة تضادها ولكن قد ذكرنا في باب الفرق بين علم الباطن والظاهر في كتاب قواعد العقائد أن قصور الخلق أحد الأسباب المانعة عن التصريح بكل ما ينكشف من آثار الشر فلنقتصر على هذا القدر من البحث فإن فيه مقنعا للمريد الطالب لطريق الآخرة وأما المجادل المشبه فلسنا نقصد مخاطبته الآن وحاصل الكلام أن حضور القلب هو روح الصلاة وأن كلام يبقى به رمق الروح الحضور عند التكبير فالنقصان منه هلاك بقدر الزيادة عليه تنبسط الروح في أجزاء الصلاة وكم من حي لا حراك به قريب من ميت وصلاة الغافل في جميعها إلا عند التكبير كمثل حي لا حراك به نسأل الله حسن العون. Allah berkahi. Insya Allah sekali lagi ketika kita kedatangan orang mulia maka kita akan menjadi mulia. Makanya Rasulullah mengatakan almar'u ma'aman ahab. Seorang itu bersama seorang yang ia cintai. Artinya ketika kita bersama orang yang mulia dan kita mencintainya, kita akan bersamanya walaupun kita tidak mulia, walaupun kita tidak mampu beramal seperti amalnya. Dan ketika majlis didatangi oleh seseorang yang mulia, majlis itu akan menjadi mulia. Nabi Muhammad datang untuk kita, umat yang paling pendek umurnya, yang paling lemah namanya tenaganya. Tapi karena datang Nabi Muhammad sebagai Nabi utusan kita, Allah jadikan kita umat termulia. Alhamdulillah. Kalau bukan Nabi Muhammad tak jadi apa-apa gitu. Alhamdulillah. Ada Habib Reza Al-Habsyi, namanya Abu Ghazal Segat dari Jakarta, beliau berdua. Ada Habib Basim dan mungkin itu bersikap betul biar bisa dua orang ceramah bang. Kita mintakan kepada Habib Basim bin Ahmad Al-Attas dan kita mintakan kepada Ustaz Satria untuk menerjemahkannya ke Imam pada tafaddul masykur. Sallallahu alaihi Muhammad. الحمد لله رب العالمين جمعنا وإياكم في ليلة وفي ساعة من ساعات هذا الشهر الكريم شهر ربيع الذي أنار الله به قلوب المؤمنين بل أنار الله به قلوب العالمين أجمعين. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana pada kesempatan malam hari ini kita berkumpul, dan di dalam waktu ini juga di bulan-bulan seperti ini Allah Subhanahu wa Ta'ala insya Allah terangi hati-hati kita semua orang beriman. Juga insya Allah karena sebab bulan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala terangi alam semesta secara umumnya. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام حبيب ربنا الرحمن سيدنا ونبينا وإمامنا طبيب أرواحنا وطبيب قلوبنا
ونور عيوننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Salawat dan salam kita haturkan kepada kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zat yang Maha Pengasih, dokter hati kita, dokter daripada jantung hati kita, cahaya mata kita, yakni baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قرأتم قبل قليل من كلام سيدنا الإمام محمد بن محمد الغزالي رحمة الله تعالى عليه شيئا من أعمال الظاهر وشيئا من أعمال الباطن. Sebelumnya kalian semua telah membaca daripada karangannya Al-Imam Al-Ghazali sebahagian dari amalan zahir, sebahagiannya lagi daripada amalan batin. والمشار إليها في كثير من الأحوال عند أهل العلم بأنها أعمال البدن أو أعمال الجوارح وأعمال القلوب. ويشار إليها عند كثير من أهل العلم بأعمال الجوارح أو أعمال البدن وأعمال القلوب. Dan telah memberi isyarat sebahagian ahli ilmu bahwasanya amalan zahir kita itu adalah sebahagian daripada amalan hati kita. وفي هذا النحو ضرب مثلا رحمة الله تعالى عليه بصلاتنا، الصلاة التي نؤديها. فالصلاة التي نؤديها هي من أعمال الجوارح، من أعمال البدن، إلا أن لها روحا وهي الخشوع في الصلاة وحضور القلب. Seperti contohnya beliau Al-Imam Al-Ghazali memberikan sebuah contoh, yakni amalan salat. Sejatinya amalan salat itu adalah amalan anggota tubuh, amalan zahir. Akan tetapi juga dia bernilai batin, yakni seperti amalan khusyuk hadirnya Ta'ala illa bihuduril qalbi wa wujudi hadzal khusyu' fiha. Bahkan tidaklah menjadi sempurna, tidaklah menjadi berdiri salat itu, bahkan juga tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila seseorang di dalam salatnya hatinya tidak hadir bersama dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولما مدح الله سبحانه وتعالى عباده المؤمنين أول ما مدحهم بهذه الصفة، بصفة الخشوع في الصلاة. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian memuji orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ibadahnya orang-orang beriman, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pertama kali memuji orang-orang yang khusyuk di dalam salatnya. فقال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. فلما وصف الله المؤمنين المفلحين الفائزين وصفهم في أول الصفات أنهم في صلاتهم خاشعون. Yang mana Allah sendiri yang kemudian menyatakan di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Mu'minun, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sungguh beruntunglah orang-orang yang salat, sungguh beruntunglah orang-orang beriman itu, yakni yang mereka di dalam salatnya itu khusyuk di dalam salatnya. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji hamba-hambanya yang beriman dalam ibadah mereka, maka sifat yang pertama kali Allah puji daripada orang-orang yang beribadah kepada Allah adalah sifat khusyuk, hadirnya hati bersama dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أول أحاديث كتاب الصلاة نتعلم ونقرأ دائما حديث الطمأنينة، ذلك الرجل الذي دخل إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله فلما فرغ من صلاته جاء ليسلم على رسول الله فقال له ارجع فصلي فإنك لم تصل، مع أنه أقام الركوع والسجود والقيام، كل هذه الأعمال الظاهرة أقامها، لكن رسول الله صلى الله عليه وآله قال له ارجع فصلي فإنك لم تصل. Sebagaimana yang kita ketahui ketika kita membaca hadis tentang sholat di dalam kitab-kitab hadis, di antara awal-awal hadis yang diriwayatkan oleh para muhaddisin, hadis tentang tumakninah, ketika ada seorang lelaki
selesai mengerjakan sholat dan dia salam dan memberikan salam kepada baginda Nabi SAW setelah sholatnya, maka Nabi SAW memerintahkan kepada orang tersebut, kembalilah kamu dan ulanglah sholatmu karena kamu sungguh belum menunaikan sholat. Padahal orang itu sudah mendirikan rukun-rukunnya, sudah mendirikan rukun-rukun sholat daripada berdiri, sujud, rukuk dan lain sebagainya. Akan tetapi baginda Nabi SAW memerintahkan orang tersebut untuk kembali mengerjakan sholat karena sholatnya dianggap belum sholat. لذلك يا معشر المحبين لسيد المرسلين صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، الله الله في قلوبكم، الله الله في أعمال قلوبكم، فهي روح أعمال الظاهر وهي روح أعمال الجوارح، ولا تكون أعمال الجوارح كاملة إلا بكمال أعمال القلوب وبصلاح هذه القلوب. Oleh karenanya baginda Nabi SAW sudah mengingatkan kepada kita, Allah Allah fi a'mali qulubikum, yakni hati-hati, diingat-ingat lagi amalan hati kalian, karena sesungguhnya amalan zahir itu tidak akan sempurna kecuali diiringi dengan amalan batin. ولما تناقش أهل العلم وتحاوروا في فضيلة أعمال الجوارح أم أعمال القلوب، أيهم أعلى مكانا وأيهم أسمى مقاما، أعمال الجوارح أعمال البدن أم أعمال القلوب، من جملة ما جاء في آيات الله وفي أحاديث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما تبين أن أعمال القلوب هي أعلى وأكبر وأسمى مقاما من أعمال الجوارح. Ketika para ulama kita dahulu saling berdiskusi dan saling tukar pikiran mengenai mana amalan yang lebih utama, apakah amalan anggota tubuh zahir atau amalan batin, maka ketika mereka menghitung-hitung kembali daripada jumlah ayat dan juga hadis-hadis yang datang dari baginda Nabi SAW, mereka mendapati bahwasanya amalan batin adalah amal yang lebih utama dan yang lebih tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. وليس هذا استنقاصا أو استصغارا لأعمال الجوارح، بل هي فرائض الله سبحانه وتعالى، لكننا نقول أن أعمال القلوب أعظم لكمال ولإتمام أعمال الجوارح على الوجه الذي يريده ربنا سبحانه وتعالى. Ini bukan berarti ketika kita mengatakan amalan batin itu lebih tinggi, justru kita merendahkan amalan zahir. Bukan. Akan tetapi kita mengatakan amalan batin itu lebih unggul, lebih agung di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai penyempurna amalan zahir kita, sebagai apa yang diwajibkan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. ولذلك ختم الله سبحانه وتعالى هذا الحوار بين أعمال القلوب وأعمال الجوارح، ختمها الله سبحانه وتعالى بقوله في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala manakala menutup perdiskusian atau perbincangan mengenai amalan zahir atau amalan batin, Allah Subhanahu wa taala tutup ia sebagaimana yang difirmankan di dalam Al-Qur'an, hari di mana tidak lagi bermanfaat anak juga harta kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. بارك الله لكم في مجلسكم وبارك الله لكم في شيخكم الحبيب هاشم الشيخ أبو بكر بن سالم. وفي هذه الأيام الفضيلة المباركة أسأل الله سبحانه وتعالى أن يملأ قلوبنا ويهيئها لتنزل أنوار حبيبنا ومصطفانا صلى الله عليه وآله وسلم. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkahi kita semua yang hadir pada kesempatan hari ini, wabil khusus Allah Subhanahu wa taala berkahi guru kita Al-Habib Al-Hashim bin Syekh Abu Bakar bin Salim
Dan semoga Allah Subhanahu wa taala kemudian isi penuhi hati kita dan mempersiapkan hati kita agar kita bisa menerima daripada anugerah yang datang dari Allah Subhanahu wa taala berupa cahaya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengisi hati kita semua. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ini yang sudah terjemahkan dalam Quran dan Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مواعيد الخير مبسوطة لمن باير في شهر النبي المختار طه وليل شهر العطاء والمداد ويل الذي يستميت فيه النبوة بدات أنوارها تتقيت كم من وفاك بحبه للنبي قد سعيت شهد بلا شهر من سر النبي ما شاهد يا خير ليلة بها خير الورى قد وجدت آياتها قد ما تحصى إذا بتعيد سعدت بها اللب حازت فخر ما ينجح برز بها خير حامد في البرية حامد باب سعادة لمن قدر من يستعيد يا باخت من حفظ له منه الحمد لله هو ركني ذا بستاني وهو ملاذي بهدعو بل عليه أعتمد يحيى بذكر فؤادي والقوة تستمد وعند الهزال في حبه وعشقته جيت ذا باب يا اخوان ما حد عنه باين طارد ذا مورد السير يا بخت الذي بايرين ذا جامع ما فيه يحضر غير من قد سعيد شدوا إليه النرباب العلال تشيد مجمع يقع في طويله به محمد يومين يبسط مواعيده للزوار له تافين قبول حاصل شهد به منه من قد شهد جدوا إليه تلقوا يا بخت من بايجي وفي محبته يبذل كل ما هو يجي أيام ظن
من فيها دانت باير تصيد أيام قد قل الشيطان عنها بعيد أيام عنها عدو الله حقا تريد منين يحضر وسيف المصطفى مجرد سيكون داشي وقع ليش ما وقع للبوليد موسم وقع فيش من سابق زمن معوهد كم فيش عارف حضر من خشيته يرتعد أهل الصفا والوفا ما فيهم قد ضيت ما غير هذا يمت واخر كذا يستمر وحد وقف السبب يسعى وحتم جريد واسرار مولاي ما تحصى لمن بايعين وحد وقف في سبب يسعى وحتم جريد واسرار مولاي ما تحصى لمن بايعين والفيصل على من في الدنيا قزه موائد الخير مبسوطة لمن بايرت والحمد لله رب العالمين. Sebelum kita dari Habib Abi, Profesor Dr. Habib Abi Hamid bin Syahab, kita dengarkan dari salah satu murid beliau untuk sedikit menyampaikan apa yang berkaitan dengan beliau. Jadi bertabaruk masykuran sallallahu alaihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sedikit membacakan biografi singkat Profesor Dr. Al-Habib Alwi bin Hamid bin Syihabuddin. Profesor Dr. Al-Habib Alwi bin Hamid bin Syihabuddin merupakan ulama hadis kontemporer asal Tarim, Hadramaut, Yaman. Beliau menempuh pendidikan agama di Yaman, kemudian melanjutkan studi hadis di Yordania, serta memperoleh sanad keilmuan dari para masyayikh dari Haramain, Mesir dan Suriah. Atas keilmuannya, beliau dianugerahi gelar Al-Muhaddis min Ahli Al-Yaman. Beliau meraih gelar Magister di Universitas Al-Bait dan Doktor di Universitas Yarmouk. Kemudian dikukuhkan sebagai guru besar hadis dan ulum al-hadis di Universitas Hadramaut. Selain mengajar, beliau aktif membimbing penelitian, menjadi narasumber seminar ilmiah, serta berkontribusi dalam berbagai forum akademik internasional. Sebagai penulis produktif, Al-Habib Alwi telah menghasilkan sekitar 40 karya dalam bidang hadis, sejarah, fikih, tasawuf, dan sastra Arab yang sebagian telah diterjemahkan ke berbagai bahasa melalui dakwah, pengajaran, penelitian, dan karya tulisnya. Beliau terus berkontribusi dalam menjaga kemurnian sunnah Rasulullah serta mengembangkan tradisi keilmuan Islam yang berlandaskan sanad dan metodologi ilmiah. Mungkin itu saja penyampaian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
على هذا الاجتماع ونسأل الله به الانتفاع والارتفاع. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau memulai dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan beliau berdoa mudah-mudahan majelis kita pada malam hari ini memberikan kemanfaatan dan juga keberkahan untuk kita semua. ونصلي ونسلم على سبب الهداية التي نحن فيها والخير الذي نحن ننعم به اليوم نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ونتربى عن صحابته الكرام الذين وصلوا إلينا هذا الدين وصبروا في سبيل ذلك صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ونتربى عن صحابته الكرام الذين وصلوا إلينا هذا الدين وصبروا في سبيل ذلك Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga memberikan ridha kepada para sahabat-sahabatnya yang mana berkat daripada para sahabat itulah kita dapat mengenal agama hingga pada saat ini. روى أبو داود في سننه أن رسولنا الكريم صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. فوجب علينا أن نشكر الحبيب هاشم الذي هيأ هذا المجلس وكان به النفع وكان به الانتفاع وكان به هذا الاجتماع الأسبوعي حتى اجتمعت القلوب على محبة الله ومحبة رسوله. Di dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud disebutkan bahwasannya berkata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, siapa yang tidak bisa berterima kasih kepada manusia maka ia tidak bisa berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita pada hari ini kita berterima kasih kepada Sahibul Majlis Sayyid Al-Habib Hashim yang mana berkat daripada beliau terjadilah majelis perkumpulan kita yang memberikan insyaallah memberikan kebermanfaatan dan juga berkat daripada beliau hati-hati kita dapat berkumpul dalam satu majelis ini. Alhamdulillah, wa kullukum ta'rifun أن الحبيب هاشم الشيخ أبو بكر بن سالم قد نفع الله به في هذه البلاد، وهو واحد ونجم من النجوم الكثيرة التي تخرجت على يد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل عمره وأن ينفع به العباد والبلاد حتى يعم الخير في أصقاع الأرض يا رب. Alhamdulillah, kita semua mengetahui bahwasannya Al-Habib Hashim, alhamdulillah Allah memberikan kenikmatan kepada kita bahwasannya beliau hadir di tengah-tengah kita, yang mana kita ketahui bersama bahwasannya beliau adalah bintang di antara bintang-bintang yang beliau merupakan daripada murid daripada Sayyid Al-Habib Umar bin Habib. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur beliau dan memberikan keberkahan kepada beliau. Amin. استمعنا ما شاء الله إلى قصيدة الإمام علي بن محمد الحبشي التي تهجج القلوب. موائد الخير مبسوطة لمن بايرد. موائد الخير، هذه الموائد الربيعية، الموائد المحمدية، الموائد النبوية، الموائد المصطفوية التي تحرك القلوب حتى نعشق الحبيب صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Kita sama-sama baru saja mendengarkan qasidah yang dikarang oleh Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, yang mana di dalam syair tersebut menghidupkan hati-hati kita. Yang mana dalam daripada qasidah tersebut ada kalimat yang mana itu merupakan janji-janji yang baik, janji-janji terhadap baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga berkat daripada janji perjanjian kita dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, hati-hati kita menjadi hidup kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. ونحن نقول ليس ربيع الأول هو شهر محبة رسول الله أبدا. Dan harus kita ketahui bersama bahwasannya bulan untuk mencintai Rasulullah bukan bulan Rabiul Awal saja. محبة الرسول لابد أن تكون مدى العمر في كل الأيام وفي كل الأوقات، لكن شهر ربيع الأول هذا تجديد العهد مع رسول الله. Untuk mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam harus pada setiap waktu, harus pada setiap harinya. Akan tetapi bulan Rabiul Awal ini adalah waktu kita untuk memperbarui cinta kita kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. كان الصالحون يقولون إذا غاب عنا رسول الله إذا لم نرى رسول الله شككنا في ديننا هل نحن مسلمون حقا؟ Bahkan sebagian orang-orang saleh ketika mereka tidak dapat melihat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka ragu dengan keislaman mereka. Apakah kami adalah orang-orang Islam yang sebenarnya? تفقد قلبك أيها المؤمن، هل رأيت رسول الله؟ هل رأيت خلفاء رسول الله؟ هل شعرت بالسعادة؟ هل شعرت بالأمان؟ هل شعرك عند ذكر رسول الله؟ وإلا فإنك على خطر في حياتك وفي دينك.
Maka kita tanya hati kita, kita perhatikan hati-hati kita. Apakah kita pernah melihat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Apakah kita pernah melihat daripada Khulafaur Rasyidin? Apakah ketika kita menyebutkan bersolawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bergetar daripada diri kita? نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان أبيض اللون. قال الصحابة كان لون رسول الله أزهر، ليس أبيض فقط مثل السوري أو مثل التركي، لا كان أزهر، يعني أجمل بياض في الدنيا كان مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Adapun sifat daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah warna kulitnya putih. Tapi putihnya bukan seperti putih kita. Bahkan kata para sahabat, putihnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu azhar, seperti agak kemerah-merahan. Artinya adalah putihnya beliau itu bukan putih biasa, tetapi putih yang paling indah yang dapat dipandang oleh manusia. كيف كانت أصابع رسول الله؟ Lalu bagaimana sekarang sifat daripada jari jemari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? كانت أصابع رسول الله سائلة، معنى سائلة أي مدببة، يعني في الطرف الأعلى سمين ثم وسط ثم أنحف، كانت سائلة. وإذا نظرت موجود بعض الرجال اليوم والنساء يده سائلة. أنا عندي ابن عمي في تريم سيد عبد الرحمن بن عمر بن عبد الرحمن بن شهاب أصابعه سائلة، كلما أصابع يده أمسكها وأقول ما شاء الله أعطاك الله عطية، موجود. ربما تكون بنتك أو صاحبك، فإذا رأيت هذه الأصابع تذكر رسول الله، ولكن لم تكن الأصابع ناعمة. قال أنس بن مالك ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله. كان كف النبي عليه الصلاة والسلام ناعما، لكن لا يظن الظان أن يد الرسول مثل يد النساء. كان إذا حمل السيف يخاف الناس، وإذا حمل المعول يوم غزوة الخندق عندما أعيت الصحابة الصخرة مسك المعول بيده الشريفة فدكها في 3 ضربات محمدية، ضربات نبوية، ضربات سماوية. فعلينا أن نستشعر هذا عندما نقرأ سيرة الحبيب وعندما نقرأ شمائل الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Lalu yang berikutnya adalah sifat bagaimana jari jemari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun jari jemari beliau itu bentuknya di bagian yang paling dasar, yang pertama, ruas yang pertama bentuknya besar, gemuk, kemudian mengecil sehingga jari jemari beliau sangat begitu indah bagi orang yang melihatnya. Bahkan kata Sayyidina Anas bin Malik, tidak pernah aku menyentuh daripada sutra ataupun hal-hal indah lainnya yang melebihi daripada tangannya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi tangan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan berarti tangannya lemah seperti wanita. Bahkan di dalam kejadian perang Khandaq, ketika baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menghancurkan batu-batu yang ada di dalam parit Khandaq itu, beliau memukulkannya dengan hanya 3 kali pukulan, maka batu-batu tersebut hancur lebur. Begitulah bagaimana sifat daripada tangan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, begitu indah, tetapi di dalamnya juga terdapat kekuatan yang luar biasa. من منكم أعطي هدية فرأى النبي صلى الله عليه وآله وسلم في هذه الأيام المباركات؟ Siapa di antara kita pada saat ini yang ingin melihat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? لا شك أن قلوب الصالحين وقلوب الصالحات تتعلق برؤيته صلوات ربي وسلامه عليه. Maka tidak bisa diragukan lagi orang-orang yang hatinya orang-orang yang saleh, orang-orang yang arifin, hati mereka adalah hati yang selalu terhubung kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. علي حبشي معنا فرح بالنبي عسى دايم علينا نجوم، لابد نكون دائما نحن مع رسول الله، مع الصلاة والسلام عليه، مع معرفة أخباره، مع معرفة سيرته. نسأل أولادنا، نسأل بناتنا، ننظر إلى جيراننا كيف نحن مع سنة رسول الله. Bahkan kata Sayyidina Al-Habib Ali Al-Habsyi di dalam syair beliau, bahwasanya beliau menanyakan kepada kita bagaimana bahwasanya kita harus selalu bersama dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita harus tahu bagaimana tentang sifat-sifat beliau, harus tahu tentang bagaimana keadaan beliau. Bahkan kita pula harus menanyakan kepada anak-anak kita bagaimana keadaan mereka tentang mengetahui baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. كيف كان الصحابة يتعاملون مع رسول الله؟ إذا ولد لهم المولود فورا قبل أن ترضعه أمه، قبل أن يحنكه أحد، قبل أن يراه والده أحيانا يحملونه فورا إلى رسول الله. قال أنس بن مالك ولدت أمه ولدت فأعطته ابنها المولود الجديد الذي له أب آخر ليس هو والد أنس بن مالك. قال فحملته فنظر إليه الرسول قال
ما معك يا أنس؟ قال هذه أم سليم قد وضعت وأرسلت بابنها إليك. والراوي يقول لما ولدت أم سليم لفت ابنها بخرقة وقالت خذ يا أنس، وأرسلت معه تمر. فقال النبي هل أرسلوا معه شيء؟ قال نعم أرسلوا معه تمر. فأخذ النبي تمرة فوضعها في فمه الشريف فلاكها بمعنى مضغها حتى صارت سهلة، لأن الطفل الرضيع لا يستطيع أن يبلع الشيء الكبير، لا نحنكه بتمر كبير. حتى مسك النبي عليه الصلاة والسلام بإصبعه ووضعه في فم ذلك الرضيع المولود الجديد الذي عمره ساعات، فتلمض. عرفت معنى تلمض يعني فقال النبي حب الأنصار التمر، هذا لأن الأنصار يعرفون التمر. فضحك النبي وضحك أنس، فكان أول شيء يدخل إلى جوف ذلك الطفل هو ريق الحبيب صلى الله عليه وسلم. هذا معنى مهم اليوم. من يحنك أطفالنا؟ من يسمي أطفالنا؟ من ينوي لهم النيات؟ علينا أن نقتدي بالصحابة الكرام وتعظيمهم لرسول الله، فنحمل أولادنا وبناتنا إلى الحبايب إلى الصالحين حتى ننوي هذه النيات فنكون متبعين لرسول الله. Lalu sebagaimana dikisahkan oleh beliau tadi, bahwasanya bagaimana para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu berhubungan dengan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka selalu mendahulukan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ketika mereka memiliki anak mereka lahir, yang pertama kali mereka cari adalah baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Langsung mereka ambil. Bahkan kadang-kadang ayahnya pun tidak sempat melihat anaknya, langsung dibawa kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana kisah yang dikisahkan beliau tadi tentang Sayyidina Anas bin Malik ketika ibunya sedang melahirkan, lalu seketika Anas bin Malik membawa sebuah kain lalu mengambil anak tersebut dan langsung membawanya ke hadapan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu baginda Nabi berkata, wahai Anas, apa ini? Kata Sayyidina Anas, ini adalah anak daripada ibuku. Maka kata Nabi SAW, apakah engkau membawa sesuatu? Maka Sayyidina Anas, aku membawa sebuah kurma. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengambil kurma tersebut, lalu menggigit-gigitnya, melembutkannya, lalu meletakkan kurma tadi di dalam mulut daripada anak tersebut, sehingga apa yang pertama kali dimakan oleh anak tersebut adalah liur baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka untuk agar kita dapat mengikuti daripada sunnah-sunnah para sahabat yang mengikuti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka adakah di antara kita yang ketika kita memiliki anak-anak yang baru saja lahir kita bawa kepada para habaib, para keturunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan niat kita mendahulukan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan berniatkan mengikuti para sahabat dalam mengikuti sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. وكان النبي جادا في أمره كل كلامه يبدأ فيه بالذكر وينتهي فيه بذكر الله تبارك وتعالى. شو معنى جدا يا سيدي؟ يعني لا يكون غفلة عن ذكر الله. Lalu baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam kesehariannya tidak pernah lalai daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana di antara perbuatan beliau adalah beliau selalu memulai dengan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan selalu mengakhirinya dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Rasulullah مع هذه النبوة كان يمزح مع أصحابه فجاءه رجل قال يا رسول الله لا أجد ظهرا أركب عليه، أي ليس عندي بعير، ليس عندي حصان، ليس عندي حمار. قال سنعطيك ابن الناقة. فقال لا أريد ابن الناقة يا رسول الله، أنا رجل كبير واحتاج بعيرا قويا. قال لن أعطيك إلا ابن الناقة. الرجل يعني حزين، أنا لا أريد ابن الناقة. فلما رأى النبي أن الرجل لا يفهم قال يا رجل البعير الكبير من أمه؟ أمه ناقة. فضحك النبي وضحك الصحابة. Lalu bersamaan dengan kenabian beliau, daripada habibah kenabian beliau, baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tetap juga bercanda dengan para sahabat-sahabatnya. Lalu sebagaimana dikisahkan bahwasanya dulu ada seorang sahabat yang meminta kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, saya tidak memiliki tunggangan, saya ingin memiliki unta. Lalu kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, aku berikan kepada kamu anak unta. Lalu kata sahabat tadi, tidak mau ya Rasulullah, saya laki-laki yang besar, saya perlu tunggangan yang besar. Lalu kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, karena sahabat ini tidak paham terhadap candaan Nabi tadi, maka Nabi mengatakan, wahai sahabatku, bukankah unta yang besar sekalipun ibunya juga seekor unta? Maka unta yang besar itu adalah anak unta juga, kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. ومن أحب رسول الله لابد أن يحب أصحاب رسول الله.
Dan siapa orang yang mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia juga harus mencintai para sahabat beliau. ومن أحب النبي صلى الله عليه وسلم لا بد أن يحب أهل بيت رسول الله. Dan siapa yang mengaku mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia juga harus mencintai daripada keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. الحمد لله جمعنا سيرة الخلفاء الراشدين. من هو سيدنا أبو بكر؟ من هو سيدنا عمر؟ من هو سيدنا عثمان؟ من هو سيدنا علي؟ من هو سيدنا الحسن بن علي؟ ما هي الآيات التي نزلت فيهم؟ ما هي الأحاديث التي قيلت عنهم؟ كم ولدا معهم؟ كم زوجة معهم؟ ما أخبارهم؟ مفصل في هذا الكتاب الخلفاء الراشدون. لا بد علينا أن نعلق قلوب أولادنا برسول الله وبأهل بيته وبأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Alhamdulillah beliau sudah menuliskan di dalam salah satu kitab beliau tentang Khulafaur Rasyidin. Siapa itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, siapa itu Sayyidina Umar bin Khattab, siapa itu Sayyidina Utsman bin Affan, siapa itu Sayyidina Ali bin Abi Thalib, siapa itu Sayyidina Hasan bin Ali. Ayat-ayat apa saja yang turun kepada mereka, apa saja kemuliaan dan keutamaan mereka, dan juga apa yang bisa kita pelajari daripada mereka. وهذا كتاب لابد أن يشتريه الرجال والنساء ليكون سعيدا مع زوجته، هدية العروس. حتى من كان متزوج ماذا يحل لك من الزوجة؟ كيف تكون سعيدا مع زوجتك؟ ماذا يحل لك وماذا يحرم؟ وكيف تختار الزوجة الصالحة؟ وانظر هل زوجتك فيها تلك الصفات؟ وهل أنت أيها الرجل فيه تلك الصفات التي أمر الله بها؟ عاش رسول الله مع أمنا خديجة 25 سنة. ذكر الحافظ ابن حجر أنه لم يسمع فيها صوت يوما واحدا قيل 25 سنة. ونحن اليوم كل يوم نتشاجر مع زوجاتنا، أصواتنا ترتفع، أصوات النساء ترتفع. أين نحن من الإسلام؟ فلنقرأ أخبار النبي وكيف كان النبي يدخل على زوجاته، كيف كان يتعامل معهن حتى نصلح بيوتنا إن شاء الله. Lalu beliau juga ada kitab yang berikutnya, judulnya Kado Pengantin, yang di mana yang hendaknya diberi oleh para laki-laki yang sudah punya istri. Lalu kemudian di dalamnya kita belajar bagaimana cara agar kita memiliki rumah tangga yang indah. Kita belajar dalamnya apa yang dihalalkan dan apa yang diharamkan dalam rumah tangga. Bahkan beliau menceritakan bahwasan dalam riwayat bahwasan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika hidup dengan ibunda Sayyidatina Khadijah Al-Kubra selama 25 tahun tidak pernah terdengar beliau mengangkat suara kepada Sayyidah Khadijah ataupun sebaliknya. Sedangkan miris pada kita saat ini hampir setiap hari kita bakalan hilang gini aja. ونحن أهل السنة والجماعة الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة نحن جميعا عقيدتنا أشعرية. لا بد علينا أن ننتبه من أهل البدعة. كثر أهل البدعة في العالم وفي أندونيسيا وفي غيرها من بلدان المسلمين، فلا بد أن نتعلم أدلة أهل السنة والجماعة. كتبنا هذا الكتاب انتبه دينك في خطر. ما هو دليل المولد؟ ما هو دليل الذكر؟ ما هو دليل التلقين؟ ما هو دليل تحريك الإصبع في الصلاة؟ ما هو دليل القنوت؟ لا يكفي أن يكون عندك الكتاب، لا بد أن تقرأ أنت وزوجتك وأولادك وبناتك حتى لا يقع الفأس في الرأس فتظل فيحصل بعد 10 سنوات ابنك صار من أهل البدعة، بنتك صارت من أهل البدعة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا بد من التحصين لأولادنا وبناتنا حتى نحفظ أنفسنا من الشرور إن شاء الله. Lalu kita juga sebagai ahlu sunnah wal jamaah, kita bermadzhab Syafi'i, bermadzhab Hambali, Maliki dan Ahmad bin Hanbal, kita semua sama-sama berakidah Asy'ariyah daripada imam Asy'ariyah. Lalu juga sekarang di dunia ini sedang banyak bertebaran ahlul bid'ah, yang sedikit-sedikit dibid'ahkan, sedikit-sedikit dibid'ahkan. Maka ada lagi kitab beliau yang berikutnya, Agamamu Dalam Bahaya, yang mana di dalam kitab tersebut disebutkan bagaimana dalil-dalil, apa dalilnya kunut, apa dalilnya menggerakkan jari di dalam sholat, apa dalilnya lain sebagainya. Maka hendaknya kita mengajarkan kepada anak-anak kita tentang dalil Ahlus Sunnah wal Jamaah, hingga nanti jangan sampai 20 tahun yang akan datang anak-anak kita menjadi ahlul bid'ah, sedikit membid'ahkan orang lain. Makanya sampai hal itu terjadi. Alhamdulillah, hadhihi thalatha min ضمن كتب التي طبعت في بلدكم هنا باللغة الأندونيسية. فرصة في هذا الجمع المبارك، جمع أهل الفضل، جمع أهل العلم. نقول للحاضرين أجزتكم إجازة خاصة في هذه الثلاثة الكتب، احملوها إلى بيوتكم، احملوها إلى نسائكم، لكن لا تضعوها في الرف، اقرأوا فيها حتى تتنور بيوتنا وبيوتكم إن شاء الله بالخير والنور والبركة.
Maka ini di antara kitab-kitab beliau yang sudah ditulis dan dicetak di Indonesia. Maka 3 kitab ini pada kesempatan yang luar biasa, kesempatan para ahli ilmu dan para ahli fadl, maka beliau malam hari mengijazahkan kepada kita semua 3 kitab ini. Tapi bukan sekedar ijazah saja, maka hendaknya setelah kita memiliki kitab-kitab ini, kita baca di rumah, kita ajarkan di rumah-rumah, dan kita amalkan daripada isi-isi tersebut. ما شاء الله. هذا الحبيب محمد بن هادي السقاف الذي صورته الأولى هذا في أعلى الجدار، هذا ذكروا أن من تلاميذه 5 كانوا تولوا القضاء. معنى أن هؤلاء فقهاء. لا يظن بعض الناس هذه صور لأننا ننتسب إلى هؤلاء، بل هؤلاء أئمة هدى، أئمة علم، أئمة نور، أئمة دعوة، أئمة اتصال، أئمة قيام ليل، أئمة نورانية. نسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المكان وجعلنا ننظر إلى هذه الوجوه أن ينظر إلى قلوبنا وأن تتغير أحوالنا إلى أحسن حال. Lalu kita bisa saksikan, lihat bersama, ada salah satu foto daripada Sayyid Muhammad bin Hadi As-Segaf, yang mana beliau terkenal memiliki anak-anak yang semuanya orang-orang ahli ilm, ahli fikih, ahli ma'rifah, ahli tasawuf dan seterusnya. Maka mudah-mudahan dengan kita melihat daripada foto-foto mereka tidak hanya sekedar dipajang seperti itu, tapi ketika kita memandang kepada mereka, kita mengingat daripada perjuangan mereka, mengingat pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan barakah daripada kita melihat daripada foto-foto mereka, Allah Subhanahu wa taala merubah hati-hati kita yang awalnya belum menjadi lebih baik lagi. Nasallahu subhanahu wa ta'ala an yubarik fil majlis wa an يرزقنا كمال الاتصال بهؤلاء الرجال وكمال التخلق بأخلاقهم وكمال الاهتداء بهديهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن والحمد لله رب العالمين. Mudah-mudahan kita semua disambungkan, diberikan keberkahan dan juga disambungkan kepada mereka orang-orang saleh. Amin amin ya rabbal alamin. Mungkin itu saya dapat menyampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah, minta halal minta ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqtama qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haqqi alaiha nahya alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, minal aminin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Rabbi firli wa li walidayna warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi firli wa li walidayna warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi firli wa li walidayna warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wassallallahu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Minkum. Hadirat kita diundang semua pada Sabtu malam Ahad tanggal 22 Agustus tahun 2026 Masehi 10 Rabiul Awal 1448 Hijriah. Ba'da sholat Isya Sabtu malam Minggu besok di Pondok Pesantren An-Nasrul Futuh di Jalan Taman Hudi, Perumahan BCI atau atas mungkin blok AF nomor 3002 Samarinda. Dan ceramah Habibur Rahman bin Husain Ba'bud SAI Sahibul Majlis Maulid